concern macam budak sekolah. Sah gila. Dah susun macam budak sekolah. Sah gila. Saya telefon banyak kali juga, terang dengar kah? Alah, sorry lah Syokat. Saya mandilah tadi. Apa? Saya masuk boleh? Hari ni tak boleh Syokat. Laki saya tak ada rumah. Ha? Eh, kemacam belakang. Saya tak pek juga surat bawah. Dari pagi, atas surat naik, bawah surat turun, belakang surat pusing. Satu orang pun tak ada rumah. Saya bukan mau hantar wang. Tak pek juga kasi, mau kasih hantar. Alah Syokat. Lain kali, kalau mau datang sini, you telefon dulu. Laki saya ada, baru you masuk. Ajar, ajar, ajar. Tak apa lah Kak. Lain kali saya datang. Balik dulu ya. Sorry Syokat lah. Tak apa, tak apa.
किसने जाना, हाँ जिंदगी एक सफर है सुहाना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना। अरे ओडले ओडले ओ, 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 ओडले ओडले ओ।